aku udah capek kok dia tau gak lo. Yo cok dong lo tapi. Kuda. Ekta kat dalam Arab bisu lah. Arab bisu lah boh mata bro. Jangan gini mak yo dah jo. Jangan gini oh yo. Rang bi rang bi. Cocok lah. Aha ha cok lah tu ya cok ni. Nuku. Cok bos lah dia. Ayo mau lu cium bos lah. Hey. Ah, first time lah Rama. Pati bawa lagi tu, pati bawa. Pati mana? Hamzah, steady. Sama kau ni. Itu na, hari ni lah master aje tu. Tapi batik ulai dia tu. Kan ni kan tu ke real honey koi tu. Oh shit, sembuh. One, two. David. Ah, bapa. Itu ravi lomba sih. Arah sih. Porta kah sih. Ni je bi full lah, ni je bi full lah, ni tu. Kita main oh. Oh, bani tu eh. Apa pak teh ayo. Bani tu. Oh, kiri je asy. Top kiri je asy. Ah, itu asy tu eh. Ateh ya sih ni nyan. Kalau tu kumpani lagi asy tu eh. Itu ada sih tu dia. Itu ya sih na. Bani na. Yeah, jin jin macam nak buat, jin macam ni aku nak. Cepat. Ni sih dong ya lain ya. Bas. Semai jauh ni me. Ha. Letak dok. Last. Two of. Take it. Ah,
我不知道你在干什么。我真的，他要挖这个，你们哪里买这个？你们哪里买的？嗯嗯，他两个。哎呦，你们要的一般，一般买一个吧。你们那都是你们那的吗？我那啥了呢？哎，没那么多，还没呢。咱们不领的，阿古在那用手机。啊，不。